Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar yang bersama-sama di page Ustazah Muzayyanah? Alhamdulillah, hari ini kita menyambung untuk kuliah 5 minit ke 15 minit insya-Allah untuk kitab La Tahzan. Hari ini hari yang ketiga kita insya-Allah istiqamah hari-hari di page Ustazah Muzayyanah menekuni kitab La Tahzan. InsyaAllah menghindarkan kesedihan semua saudara-saudaraku yang mungkin sedang bersedih. Ada banyak sangat pesanan-pesanan. Penulisnya bestseller, subhanallah, Dr. Aida Al-Qarni. Kitab ini sangat membantu menghilangkan kesedihan. Tajuknya adalah Yang Lalu Biarlah Berlalu. Sebab ada orang hidup hari ini tetapinya masih berada di masa lalunya. Okey, kita dengar apa nasihat. Baik. Mengingati masa lalu dan menghadirkan kembali dalam kehidupan kita sekarang. Kemudian bersedih di atas kedukaan dan kegagalan di dalamnya merupakan suatu tindakan yang bodoh dan gila. Kitab ni beritahu kalau kita dah hidup saat ini, kita masih menghadirkan kembali kenangan-kenangan yang lalu, itu adalah suatu tindakan yang bodoh dan gila. Sabar, mungkin ramai yang tak setuju, kita dengar dulu. Itu sama ertinya dengan membunuh semangat. Jadi maksudnya bukanlah kenangan kita pergi holiday sana sini kita duk ingat. Bukan macam tu. Maklum kita dalam just stay at home ni kan. Apa sahaja yang dulu kita kesali. Kalaulah dulu aku tak buat macam tu. Kalaulah, sebab tu Nabi tak bagi berkalau-kalau ni. Dia menyesali yang dulu, tapi dalam penyesalan itu tak bangkit untuk bertaubat dan menggandakan amal salihat. Ini kesilapan. Macam kita baca sebuah buku lah. Kita duk ingat yang lepas-lepas punya muka surat. Akhirnya kita tak bergerak pun ke muka surat yang di hadapan. Dan tak tahulah endingnya bagaimana. Sebab kita duk teringat dan mengingat perkara-perkara yang lepas itu. Subhanallah. Jadi tidak ada yang silap di sini. Kita faham sungguh-sungguh. Moga Allah beri kita faham. Sama artinya dengan membunuh semangat, membunuh harapan dan menghalangi orang untuk menjalani kehidupan yang seadanya. So kitab ni sangat menekankan. Yang lalu biarlah berlalu. Bagi orang yang berfikir peristiwa masa lalu akan dilipat dan tidak akan dilihat kembali, kita harus mengurung dan melupakannya di dalam penjara, mengikatnya dengan tali yang sangat kuat agar tidak dapat keluar dan melihat cahaya. Masya Allah, ini orang yang rasa wow, bahasa bombastik. Boleh dengar balik lah lepas ni. Kerana bagaimanapun berbagai peristiwa tersebut hanya sebahagian dari masa lalu dan sekarang semuanya telah berakhir. Ya sahabat-sahabat, semua kita ada sejarah dalam kehidupan masing-masing. Okay? Dengan demikian, tidak ada lagi kesedihan, kedukaan dan kegagalan lain. Semuanya tidak akan dapat berulang dan hidup kembali kerana ianya memang sudah tiada. Kan ada orang yang trauma sampai tak boleh nak meneruskan kehidupan kan, hanya kerana mengenang masa lalunya. Okay, sahabat-sahabat, ini maksud kitab ni. Kalau dengan mengenang masa silam kita menambahkan semangat, menambahkan kita luar biasa hebat sebagai manusia yang bermanfaat, silakan. Tetapi kalau mengenang itu menjadikan kita makin down, makin lemau, maka lupakan saja. Okey, nak cakap ni memang mudah, tapi ilmu insya-Allah bisa memandu. Kita sambung lagi. Janganlah anda hidup di dalam mimpi-mimpi buruk di masa lalu atau di bawah bayang-bayang kesedihan masa lalu. Angkatlah diri anda dari fantasi tersebut. Dah macam baca sajak pula dah. Apakah anda menginginkan berbagai musibah dan pengorbanan tersebut berulang kali? Apa yang buruk-buruk pernah kita lalui dulu, sudah pastinya kita tak mahu ia akan berlaku lagi. So jangan biarkan ia menjadi warna-warna
yang mewarnai kehidupan kita hari ini. Kita ada color-color yang lain untuk menghiasi kehidupan kita. Apakah anda menginginkan berbagai musibah dan pengorbanan tersebut berulang kali? Apakah anda mengharapkan matahari kembali ke tempat asalnya, bayi ke perut ibunya, air susu kembali kepada payudara si ibu, dan air mata ke dalam kelopak mata? Padahal semuanya hanya akan mengalirkan kembali air mata anda. Subhanallah. Sahih dah sahabat-sahabat. Air mata yang jatuh tu kita tak boleh serut macam hidup dekat straw tu bawa masuk balik dalam mata kita. Biarkan ia jatuh, biarkan ia berlalu. Kalaupun keluar bukan air mata yang sama, sudah air mata yang baru atas sejarah-sejarah hidup yang telah kita lalui. Okay? Dengan kembali ke masa lalu, bererti anda akan merasakan kembali keresahan. Ni perangai iblis, suka duk menakut-nakutkan kita dengan masa lalu tu. Masa lalu tak ubahnya api yang akan terus membakar dan melemparkan diri ke masa lalu, dan hal tersebut merupakan keadaan yang sangat menyedihkan sekaligus menakutkan. Sahabat-sahabat yang menonton, mungkin ada di kalangan kita yang ada rakan, keluarga yang memang ada masalah macam ni. Dia tak boleh lupakan masa silam dia yang sering menghantui kehidupan di hari ini, sehingga dia tidak boleh bangkit untuk meneruskan kehidupan, sehingga dia menjadi manusia yang sentiasa bermalas-malasan. Allah tak suka kita hidup dalam keadaan demikian. Jom kita beri, kongsi, share program pada hari ini, pengisian daripada kitab La Tahzan yang lalu biarlah berlalu, insya-Allah memberi manfaat. Membuka kembali lembaran masa lalu hanya akan merosakkan suasana yang ada dan menyia-nyiakan perjuangan yang selama ini sudah dilakukan. Untuk hidup memang perlu berjuang. Al-jihad perlu berjuang. Apa saja yang telah kita lakukan dulu pasti itu juga kehendak Allah, pasti ada pahalanya di sisi Allah. Bila mana sahabat-sahabat kita meredainya bahawa itu adalah takdir yang Allah berkehendak berlaku ke atas kita, maka jangan rosakkan diri kita, sahabat-sahabat, semata-mata termenung mengenang kesilapan yang lalu. Allah Subhanahu Wa Taala telah mengingatkan kita dengan umat pada masa lalu serta apa yang telah mereka perbuat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tilka ummatun qad khalat. Suratul Baqarah ayat 134. Itulah umat yang telah lalu. Quran pun duk cerita kat kita. Macam mana kita boleh mengambil pelajaran daripada umat-umat yang terdahulu. Semuanya telah berlalu dan tidak akan berulang kembali. Dan tidak ada manfaatnya memutar roda sejarah sekadar untuk melukiskan bencana pada zaman itu. Itu sebab kadang-kadang ada orang yang sengaja buka pekong di dada. Saya nak kena cerita tak ustazah dekat bakal suami saya tu. Saya nak kena cerita tak ustazah dekat bakal mak mertua saya tu. Allah, sangkutkan hati kita kepada Allah. Ya, Allah tutup keaiban kita, tapi kita suka mengulang-ulang, mengungkit-ungkit kembali. Jangan sahabat-sahabat. Orang yang berusaha kembali ke masa lalu adalah tidak ubahnya seperti orang yang menggiling tepung, padahal dirinya sendiri tergiling di dalamnya. Ada ungkapan nenek moyang kita dahulu yang patut direnungkan oleh orang-orang yang menangisi masa lalu. Janganlah kalian mengeluarkan mayat-mayat itu dari kuburnya. Tu dia, Masya Allah, Tabarakallah. Dalam sebuah riwayat diceritakan bahawa terdapat segolongan orang yang mengerti bahasa binatang. Orang-orang yang tersebut bertanya kepada keldai, "Mengapa engkau tidak mahu merenungi apa yang telah berlalu?" Keldai itu menjawab, "Kerana aku tidak suka suatu kebohongan." Keldai pun tahu, maknanya apa guna bercakap hal yang lalu tu biarlah berlalu. Kita bercakap dengan apa yang kita sedang lalui sekarang ini. Okey? Bencana dapat menimpa bila kita lemah menghadapi masa kini. Allah, meremang bulu roma. Bencana dapat menimpa bila kita lemah menghadapi masa kini. Lemah menghadapi masa kini tu kerana apa? Kerana duk sibuk teringat, kalau jadi balik macam tu, kalau jadi balik macam tu.
Betul tak sahabat-sahabat? Dia merupakan satu penghalang. Dan menyibukkan diri dengan masa lalu memang bencana. Kita disuruh sibuk untuk hari ini kita, untuk buat persiapan hari esok kita. Kenapa kita sibukkan diri dengan masa kita yang lalu? Allahu Akbar. Jom belajar daripada Dr. Aida Al-Qarni. Kita menyia-nyiakan keindahan istana yang kita miliki dan mempertaruhkan semuanya demi sebuah penampilan masa lalu yang telah usang. Allah, cantik bahasa ni. Padahal seandainya seluruh manusia dan jin bersatu untuk mengembalikan semua hal yang telah berlalu, niscaya mereka tidak akan mampu melakukannya. Kerana pada dasarnya semua itu mustahil. Kan kita buang masa, kalaulah, kan sahabat-sahabat. Terakhir, manusia sebenarnya tidak perlu melihat masa lalu dan memalingkan wajahnya ke belakang. Jangan pandang belakang. Macam tu bahasa dia. Kerana angin akan terus berhembus ke depan. Air akan mengalir ke depan. Setiap kafilah akan berjalan ke depan. Oleh kerana itu, janganlah menyalahi sunnah kehidupan. Sunnah kehidupan berjalan ke depan. Kan? Kita sebutkan macam mana maksud sahabat-sahabat? Kita pasti akan ke depan. Depan adalah kematian. Yang di belakang telah kita tinggalkan. So jangan sibuk dengan yang telah kita tinggalkan, tapi sibuklah dengan kematian yang selepas kematian itu kita pasti akan dihidupkan kembali. Saat itu sahabat-sahabat, kita ditanya tentang hari ini kita. Hari ini kita bertaubat atas kesilapan yang dulu, yang semalam, dan menambah-nambah amal solehat sebagai bekalan untuk menuju hari mendatang. Jadi jangan sekali lagi sibukkan diri dengan masa lalu kita, kecuali dengan taubatan nasuha. Dan terus bangkit. Walaupun semua kita sedang sakit dengan ujian pandemik ini, bagaimana susah pun kita saat ini, kita masih hidup. Orang yang hidup pasti ada rezekinya. Orang yang balikkan seluruh permasalahannya kepada Allah, pasti Allah akan tunjukkan jalan keluar atas setiap permasalahan. InsyaAllah kita mendapat satu kekuatan semangat. Yang lalu biarlah berlalu, berakhir dalam la tahzan pada tengah hari ini. InsyaAllah esok kita sambung lagi. Wallahu a'lam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi